dia panggil. I like cake. Ini bukan, ini lemon ya. Ah, ini buah cake. Ah, ini buah cake. Good afternoon, welcome to Sutopo Valley, Chupin Valley. I'm Robin Lim, I'm a Sutopo grower of the farm. To tell you a little bit story about the history of this farm. It has started sejak 2016. Under program IMT, Indonesian Malaysia Group Triangle, which three countries prime minister agreed to look at nutritional security of the people rather than food security. Sebab kita tak mati kelaparan sekarang, kita mati sebab malnutrition. So that is how Superfood Valley is born, to plant foods which are highly nutritional. Okay. So 2016, we started three types of fruit because each country will take three types of fruit. Indonesia akan ambil tiga buah superfruit, Thailand ambil tiga buah superfruit, kita ambil tiga buah superfruit. So Malaysia, this is the pilot project of the whole three country. We started with teak, iaitu buah teak, buah lemon dengan buah cat. Nanti kita akan tunjuk lah. Okay. Ni ni ayam buat apa ni? Buat tin ni. So kita cuba jus buah tin yang dijamukan kepada pembungan. Proceed. Buah jari, asal dia. Okay. Tak apa, kena asal dia. So, macam dia. Buah jari dia. Dah asal sikit. Dah tak nanti duk mulut. Nanti mulut duk macam tu Elio aku. Rasa tu okey potong. Rasa sikit. Dia punya kulit tebal sikit. Oh, dia tebal kulit. Tebal. Dia amapi. Ini kulit yang kulit macam kita import. Oh. Tengok ni. Kulit dia, kita tengok yang ni dia ada perbezaan. Beza. Kan? Tengok ni dia ada kulit kecil. So dia asal sama. Tapi dia ini amapi you tengok dia tak sama sikit. Dia macam kita import kita cakap lemon tapi lemon actually kita makannya dari South Africa adalah amapi lemon. Bukan Eureka. Eureka is a table lemon, you petik, you picit, you semua stok. Kulit dia tebal sikit. You ambil satu, rasa ikut saya. This is what we do. We call it superfruit. We call it lemon challenge. Dia ada masam, dia ada sosnya. Sama pisa, sama pula. Dia macam Brazilian juga. Tidak, jangan. Tengok dia ambil essential oil keluar kan. Dia punya kulit. Macam dia punya kulit. Okey, makan dia punya kulit. Rasa. Rasa tengok baik-baik macam Mr. Robin saya bagi rasa okey. Kulit dia. Inilah kebaikan kenapa? Macam limau kedangsa. Limau Bali. Dia kulit sekali, makan kulit sekali. Mau kulit. Makan kulit. Makan macam jambu. Makan macam jambu. Nanti kita ada potong juga sana kan. Tapi ini tak boleh lemon challenge lah. Ini tak ada pahit lah ni. Kita akan masuk tengok ke apa ladang
Buah tin. Mana siapa? Buah tin. Tak nak bisa, tak nak bisa tu. Ingat kau nak buat duit ke apa kan? Nak buat duit. Hati-hati jalan nanti bawah ni, tengok bawah semua. Masak di pokok lah. Ha. So kita petik, petik ikut indexing yang macam sana. Ini besok boleh petik lah. Tapi dia peliknya, botin ni, dia kecil. 3 hari sebelum dia nak masak, dia akan kembang jadi besar. 3 hari eh? Dia maksimum besar. Ha, kita indexing kita macam ni 3.2. Oh. Besok 3.4 kita start petik. Ambil lah. Oh, okay. Ha. Daun dia kita ambil buat teh untuk kecing manis. Okay. Sekarang saya akan cuba pula aiskrim buah tin. Jadi buah tin. Kita makan buah aiskrim buah tin. Pertama kali dalam hidup makan aiskrim buah tin. Kita ingat buah tin tu buah tin yang kering saja, tapi di Super Food Valley di Perlis ini, di Cuping Perlis ini, boleh dibeli, boleh ditabati buah tin yang masih lagi fresh, segar daripada ladang. Jadi bolehlah datang ke Super Food Valley Cuping untuk bukan saja untuk membeli buah tin, tetapi juga lain-lain buah super fruit seperti lemon yang bebas daripada apa, kulitnya yang tak belum kena wax, tapi dia berbanding dengan yang kita beli di pasaran kerana dia ditanam sendiri dan dia tak wax. Kemudian boleh juga beli buah gek, dan ada satu jenis buah tu saya tak ingat buah apa. Jadi bentuk dia macam buah lemon tapi besar. Tengah orang cakap finger lime aka caviar lime. Kenapa dia panggil finger lime yang caviar lime? Dia native dari Australia. Orang asli Australia dulu makan ini untuk nutrients dekat hutan. Dia tumbuh dekat hutan-hutan dekat Australia. Lepas tu orang ambil komersialkan. This is a very exotic lime. It's world sought after. Memang dekat France, Europe, memang seasonal tak ada stock. Okay. Kenapa dia panggil finger lime atau caviar lime? Satu, dia macam jari kita. Dua, aka caviar lime. Kenapa? Selalu lime kita picit keluar ayat kan? Betul. Kan? Ini you picit. Oh. Dua isi dia. Ini jenis guancalope. Dia panjang. Dia ada kalau Mia Rose atau Emma, dia bulat macam telur. So, dia lime. Tapi you tengok dia kosong. So, bila you makan, it pops in your mouth. Oh. So kalau you buat salad, you banyak kan orang ambil dia buat apa? Dia buat canapés, garnishing, fine dining, yes. Kan? Ini saya tak boleh buat apalah. Ini sebiji RM10. Memang memang tu. Sebab saya tanam 8 tahun dia baru keluar. Kan? So, you orang boleh try.